bubbling. Muruga has said, this is England. Oh, England, Pachandra, Pasera, Pacona, Patananga, Numa, Bazua, Tripaseri, Pachapa. Pasera, Paran, Pangweza, and the way Garakul is young, but the Kulia Jackson was Yana Mums, Staway, and Goose, Squatch, Kumsuru, and what you got. Saga. Sabe ikan ini kata muka andara. Doa mama ruwet aku dah itu. Kau ipa. Ko. Anjir nak gunya ya kawan dia bercakap ni. Kau sedap bay. Chandu, nanti anda sih sebab dia ni pakai sih. Kalau kau buat bazar ni juzi, jadi kau buat bazar ni sih. Juzi. Eh. Iri. Eh. Amaya. Naya ikigai. Ya. By girl boy. Naya andara. Saka uni. Yo ni. Ah. 23. Bow.